Situasi panik akibat gegaran turut dirasai di kompleks pentadbiran kerajaan di Putrajaya apabila semua kaki tangan diarahkan mengosongkan bangunan serta turun ke kawasan lapang berhampiran. Antara kementerian yang terlibat ialah Kementerian Komunikasi dan Multimedia, Kementerian Wilayah Persekutuan, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Kementerian Pembangunan Luar Bandar serta Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Ini melibatkan keselamatan dan juga SOP, dan yang terberikan ialah untuk mematuhi SOP dan juga beratur. Prosedur kita ialah memastikan bahawa kesemua pegawai telah pun turun dan kemudian mereka ditempatkan tempat yang luas, dan setelah itu kita mengambil kedatanganlah untuk memastikan semua telah turun. Dalam tu saya akan macam tu, saya pun rasa macam, rasa melayang lah, cakap yelah. Lepas tu member pun keluar bilik. Kau rasa tak gegar, cakap, ay benda lah aku sampai bergoncang-goncang ni. Lepas tu, memang rasa lah gegaran tu. Kami pegawai-pegawai dalam bilik pun memang semua keluar daripada bilik. Saya terus call isteri saya. Isteri saya pun di Penang. Dia pun cakap dia rasa juga. So, saya cakap, oh ini bukan benda kecil lah. Ini bukan benda kecil. So, kita kena ambil langkah jaga-jaga. Semua kena evacuate lah. Memang kena evacuate. Sampai sekarang pun macam tuan puan nampak memang tengah berhati-hati lagi lah. Sebab tak masuk bangunan lagi. Yeah. Saya di tingkat 29. Jadi memang rasa lah. So, kita pun saya rasa first time jadi. Masa tengah visi tu terus keluar, saya punya rakan-rakan kerja semua semua evacuate sekali lah. So masa tu pun kita ambil langkah jaga-jaga, semua turun naik tangga lah. Sementara itu, dalam satu kenyataan, pengarah bahagian operasi kebombaan dan penyelamat Datuk Nur Hisham Muhammad berkata 16 panggilan kecemasan diterima di Putrajaya susulan gegaran itu. Antara panggilan diterima melibatkan kompleks kerajaan Parcel C dan Kementerian Komunikasi dan Multimedia.